Honda Petok Nos. Honda Petok Nos. Exober 2,500. Siam ni 3,400. Ni Engkau ni yang cerita lah nak dapat kedai 2 tahun tunggu ni. 4,500. Blok 7,800. Pelak saja dah 5,000. Pelak 5,000. Kabareta ada mas tu. Main-main eh. Exhaust nos baru nak pasang. Exhaust nos eh. Exhaust nos 3,200. Nombor flat gold. Flat gold. Flat mas. Tempat lain tak ada. Kat motor ni je ada. Harga dia dalam 5,000, 6,000 macam tu lah. ECU timah. Ni rail lady ni jarang mana ni. Rail lady ni satu dalam 1,000 je kalau gini ni. Rim saja dah 8,500. Cover set tak tunjuk lah. Cover set simpan. Pada tak ada cover set macam ni. Ni owner dia. Apa pun cik? Apa anda rasa apa pun cik? Oh, handle lupa nak interview lah. Nak review. Handle saja dah handle dia. Cat dia bukan biasa-biasa eh. Ni cat asal motor ni, nos. Dalam 3,000. Suih dia. Suih ni nos, jangan main. Barang semua barang nos, complete. Full set nos. Suih saja 3,000 ni. Seat dia jangan. Seat jangan main-main lah. Mahal ni seat ni main-main. Nampak je ni mahal ni. Dalam berapa hari tu beli? 2,800 beli hari tu. Tengok dalam blok. Berkilat lah dia punya tangki. Cun gila. Skru sebiji 200. Skru sebiji. Nak lampu belakang dia. Lampu belakang narong bye. Main. Tengok dia punya ekor ni. Main-main ekor saja ni. 7,500. Ekor saja. Tengok skru ikat flat. Bukan dua biasa ni. Dua mahal ni.